Finding yang uh, kita dapat daripada tiga activity quality yang kita jalankan tadi, iaitu dua, klinik, uh, dua kajian klinikal dan satu audit klinikal. First from the um, kata uh, kajian klinikal kita dapati, malnutrition tu memang highly prevalent in head and neck cancer patients and which is half of the head and neck cancer patients were malnourished at the beginning of RT or CCRT. Ha, tengok eh tak sempat buat treatment lagi pun head and neck cancer patient tu memang dah ada risiko malnourish okey and then kita dapati dia punya nutrition impact uh, symptom score tu sangat tinggi dan kita dapati dia punya protein and energy intake is inadequate which is mean energy of uh, 21 uh, 21 kcal per kilogram body weight uh, and protein of 0.9 uh, 95 gram protein per body weight ah uh, ini uh, yang kita dapat eh. Uh, even tak sampai 1 gram per kilogram body weight protein sehari pun dia tak ambil. 21 tu pun orang kata macam orang nak boleh, orang nak turunkan berat badan. Uh, inilah dia. Okay, so uh, ini disebabkan uh, kita dapati patient experiencing difficulty of chewing uh, before treatment. And benda ni semua dia akan decline gradually during treatment. Okay which is uh, 32% were moderately malnourished lepas tu 68% were severely malnourished mean weight loss pula adalah sebanyak 4.5 kg at the end of the treatment. 4.5 kg tadi saya cakap 7 minggu, nanya uh, dia hampir uh, orang kata memang signif uh, hampir signifik apa ke hampir memang significant weight loss lah sebab kalau kita puratakan at least 7 kg tu, eh sorry 7 minggu tu untuk setiap uh, minggu uh, lebih kurang dalam setengah kilo penurunan berat badan, memang significant weight loss lah. Okay. Muscle uh, mass was significantly decreased starting from week 4 uh, Fat mass and dietary intake were significantly decreased starting from week 3 Okay and ONS intake significantly in, uh, increased from week 3 Maksudnya sekarang ni um, bila ada penurunan di, apa ni, uh, oral intake tu Maknanya patient head and neck ni dah mula bergantung kepada ONS uh, consumption starting from week 3 tu Okay, and then all head and neck cancer patient experience taste changes, dry mouth and require ONS at the end of the treatment. So, tiga benda ni memang akan efek betul-betul dekat oral intake patient lah. And then, development of NIS such as taste changes, difficulty chewing, dysphagia, loss of appetite, dry mouth, pain around oral cavity at week 2 of treatment. Okay, start minggu kedua, this kind of nutrition impact symptom dah Mula muncul Okay And then percentage of weight loss Was significantly related To change in NIS score Maksudnya Makin tinggi score NIS tu aa, Lagi banyak lah Weight loss akan berlaku And then All HNCA patients are unable to achieve Energy requirement of 30 kilocalorie Per kilogram body weight As recommended To maintain weight During treatment Okay, macam saya cakap tadi, by end of the uh, treatment tadi, mean energy of intake of head and neck cancer patient was 21 kilocalorie per kilogram body weight only. Okay, which is sangat-sangat low sebenarnya. Okay, alright. So, this is the finding that uh, kita dapat daripada uh, kajian pragmatic control trial tadi. PP means per protocol analysis ITT is intention to treat analysis Okay, what is the difference between PP and ITT? Pragmatic control tire tadi Bila saya kata tadi kan uh, Kita ada buat certain-certain uh, Macam uh, blinding process Untuk kita samakan Uh, condition patient kan ah uh, dan which is kadang-kadang because of the treatment and because of ini some some patient kadang-kadang dia tak boleh follow protokol yang kita tetapkan kadang-kadang uh, dia drop out -drop, dia akan kata refuse untuk uh, continue the orang kata continue masuk dalam kajian dia akan ataupun maybe kita terpaksa withdraw dia sebabkan dia, dia masuk hospital admit to hospital Uh, dalam tempoh yang melebihi daripada kita benarkan okay? sebab takut mengganggu kepada finding yang kita nak uh, tengoklah jadi dalam pragmatic control trial ni sometimes kita takut data yang kita dapat tu kadang-kadang dia tak boleh bukan tak boleh macam mana eh kan kita ada kira sample size kan so the sample size kena enough let's say kalau kata terlalu banyak sangat drop out kadang-kadang uh, kita takut boleh memberi kesan kepada uh, end result usually bila dalam protocol analysis ni, principle analysis ni, kita usually akan include only patient yang boleh follow the protocol until at the end of the kajian. Tapi dia punya uh, sample size tu jadi lebih sikitlah berbanding yang required. Okay macam contoh dalam pragmatic ni kita perlukan dalam 36 orang sampel tapi at the end kita hanya boleh include 24 samples of uh, subject saja yang kita include dalam analisis. But ITT uh, analysis ni usually being used to, to analyze pragmatic control trial punya data disebabkan oleh masalah-masalah drop out withdraw ni semualah. Uh, maknanya kita kita include 18 uh, 36 orang sampel tu cuma dalam case uh, kajian saya ni saya uh, bawa the last observation Uh, value yang kita observe pada last uh, follow up yang dia jumpa kita tu kita carry forward kepada until at the end of the treatment Okay? contohlah uh, a patient A ni dia follow kita punya protokol sampai minggu ke-4 after that dia tak mahu dia refuse because of dia dah penat ke apa ke okay? so uh, masa last minggu ke-4 dia punya weight yang last tu kita bawa sampai ke uh, minggu yang terakhir Itu uh, tu yang kita panggil last observation carry forward Okay, uh, saya guna uh, teknik ni sebabkan patient ni, patient yang ada pada saya, data yang ada pada saya, dia tak dia tak missing at random. Jadi, saya tak boleh generate benda tu melalui statistical analysis yang biasa. Jadi, bila saya lakukan dua-dua jenis kaedah ni, let's kalau kata finding saya adalah sama. Maksudnya PP menunjukkan finding yang sama, ITT pun menunjukkan finding yang sama, maksudnya saya punya ni adalah konklusif. Ha, maksudnya finding tu boleh diterima pakai lah. Ha, Betul lah finding tu, tak adalah um, kata diragui. Okay? Jadi untuk yang uh, finding daripada pragmatic control trial ni, bagi perubahan berat badan, okay weight changes, kita dapati in both analysis uh, RC subject dia mempunyai total berat apa ni jumlah kehilangan berat badan yang lebih besar berbanding dengan kumpulan intervention, okay dan both of uh, this group Uh, kita memang dapati ada penurunan berat badan yang signifikan okey iaitu p sini uh, p value is less than 0.001 cuma this changes maknanya perubahan berat badan yang uh, hilang ni walaupun nampak besar pada uh, group control ataupun routine care group tapi this changes is not significant uh, between group uh, dia hanya signifikan within group Begitu juga finding yang kita dapati untuk BMI uh, so Daripada awal treatment hingga ke end of the treatment uh, The changes is significantly changes lah uh, Cuma total changes maksudnya jumlah kehilangan uh, BMI itu Nampak lebih tinggi di dalam uh, routine care group Tapi this changes is not significantly different between group Untuk perubahan dalam muscle mass Maknanya kehilangan jisim otot Sama juga Okay, daripada awal treatment hingga ke end of the treatment, dia punya changes adalah significant. Okay, maknanya dalam grup tu sendiri, kumpulan rutin care pun ada mengalami significant changes aa, dalam masa mes dan kumpulan intervention pun sama. Maknanya ada turun lah, ada hilang lah significant changes. Tapi total changes tu nampak lebih besar dalam group routine care berbanding dengan group intervention tapi these changes is not significantly difference between groups. Untuk fat mass pun sama. Okay. Cuma dalam fat mass ni kita dapati terdapat significant changes within and between group. Maksudnya perubahan fat mass di kalangan grup rutin dengan grup intervention tu ada beza, ada signifikan beza dan kita dapati rutin care group, sub, uh, subjek dalam rutin care group ni mengalami kehilangan uh, lemak yang lebih besar berbanding dengan kumpulan intervention. Okey cuma jumlah penurunan ataupun jumlah kehilangan uh, jisim lemak ni adalah signifikan berdasarkan kepada per protokol analisis compared to ITT analysis. Okey. Tapi apa yang saya tahu uh, both of group ni memang ada significant loss in fat mass whether within or between group in both principle of analysis. So dia agree Uh, this finding being agreed by these two principle of analysis. Untuk percentage of weight loss pula, uh, kat sini saya ada sedekat uh, scatter plot uh, based on both principle of analysis, which is kita boleh dapati kat sini kebanyakan uh, subjek dalam control group mempunyai kehilangan berat badan melebihi 10% kalau kita comparekan dengan intervention intervention group tu kita boleh tengok eh titik-titik yang warna merah tu adalah titik yang mewakili subjek di dalam control group jadi most of the subject in control group mengalami perubahan berat badan uh, more than 5% and then and more than uh, in 10% punya uh, apa ni margin kalau compare tu intervention group Which is intervention group ni most of the subject berjaya remain untuk mengatakan masih lagi hilang berat badan tapi less than 5%. This is the nutritional biochemical changes. Uh, so in albumin and WBC, uh, there is no significant changes can be observed within or between group. But different with uh, HB. Kita nampak hemoglobin. Uh, terdapat significant changes uh, within group in RC and INI group yang mana HB ni uh, dia ada dia makin turunlah daripada uh, baseline punya level but ada uh, punya total changes tu so almost the same uh, between RC dengan INI group dia punya changes tu tak tak signifikan kalau kita compare between groups right Daripada segi pengambilan energi, okay, even though kita dapat kat sini at, uh, during the initial punya kajian, uh, during the prior to the treatment, kita dapati pesakit uh, ataupun subjek dalam kumpulan RC ni, dia punya total, mean total energy intake actually higher than the intervention group, okay. Uh, they, they can reach anti-1900 calorie per Uh, apa apa day. Tapi by end of the treatment uh, kita dapati dia punya overall mean change, uh, mean intake of energy tu lagi rendah berbanding dengan kumpulan uh, intervention. Yang mana kita boleh dapati kat sini yang intervention group ni dia berjaya almost orang kata berjaya maintain dia punya pengambilan uh, tenaga tu dengan lebih Uh, baik berbanding dengan RC group lah. And then daripada segi total changes pun kita nampak pengambil apa ni jumlah kehilangan uh, energy tu bukan kehilangan maksudnya uh, kemerosotan pengambilan energy tu lebih besar di dalam kumpulan uh, rutin care daripada kumpulan INI. But this changes is not significantly difference. Okay. Uh, dan sorry saya nak uh, highlightkan kat sini Kalau according to the PP analysis Sebenarnya pengambilan energy ke, Apa ni penurunan energy intake uh, Di kalangan uh, INI subject sebenarnya not significant Tapi bila kita buat dalam bentuk Dalam uh, berdasarkan kepada ITT analysis Penurunan energy intake di kalangan Both group subject in both group Is actually significant Kita boleh nampak kat sini uh, Energy intake daripada Uh, ONS in both group meningkat Starting especially from week 2 Tadi observational study kita nampak kajian, kajian, satu lagi kajian menunjukkan Pengambilan ONS start to increase Starting week 2 kan uh, Nampak, so this uh, kajian juga kita nampak The same pattern Alright, uh, cuma um, intervention tu daripada awal lagi because of kita dah memang provide ONS tu so dia punya intake tu memang memang dah start ambil daripada ONS lah cuma bila kita tengok daripada segi orang kata changes uh, ni kita nampak uh, RC group ni dia dia ambil lagi banyak maksudnya uh, dia banyak bergantung kepada ONS consumption uh, starting from week 2 uh, sebab uh, maybe because of the orang kata timbulnya masalah-masalah uh, ataupun simptom-simptom yang menyebabkan gangguan kepada oral nutrition uh, oral intake dia jadi dia lebih tolerance kepada uh, makanan ataupun uh, sumber makanan daripada, dalam bentuk liquid uh, which is uh, most of it is ONS lah daripada sini kita nampak uh, this orang kata intake changes in, uh, changes dalam pengambilan ONS ni uh, was actually significantly increased in both group but it's not significant between groups. Tak ada beza. Pengambilan tu lebih kurang sama. Bukan pengambilan sama. Maksudnya changes tu tak ada beza sangat antara dua group lah. Uh, begitu juga dengan protein. Okay, kita boleh nampak kat sini um, trend graph tu eh. Kalau kita nampak kat sini daripada minggu pertama hingga minggu kedua, INI subject sebenarnya berjaya remain protein intake tu uh, uh, sama sebelum mengalami penurunan yang drastik pada minggu kedua hingga ke, uh, minggu keempat tapi the protein intake uh, climbing back uh, by fourth week until the end of the treatment. Uh, berbeza dengan RCGO yang mana Asri group ni dia punya protein intake tu terus rapidly uh, decrease from initial to towards uh, week 2 agak maintain pada minggu kedua hingga keempat but terus uh, jatuh semula pada minggu keempat hingga minggu ke-6 and then uh, according to the ITT analysis this different Uh, protein intake changes uh, according to the ITT analysis adalah significant difference in RC group but not significant difference in INI group dan uh, uh, samalah macam tadi bila energy intake naik so protein intake daripada ONS pun akan turut naik lah ground is sepatutnya um, uh, akan menunjukkan similar pattern lah ok uh, yang mana kita dapati uh, perubahan protein Uh, intake uh, daripada ONS ni uh, lebih tinggi dalam RC group compared to INI group. Uh, because of yang saya cakap tadilah uh, bila dia dah mengalami nutrition impact symptom yang banyak uh, dia mula bergantung kepada ONS sebab dia dah tak boleh nak makan ma uh, makanan yang biasa uh, seperti selalu. Jadi uh, most of the time dia punya oral intake adalah datang daripada Uh, ONS tu sendiri. Jadi bila ONS tu dia consume lebih banyak maka uh, protein intake daripada ONS tu uh, meningkat lah. Okay. Uh, dan uh, perubahan ni adalah significantly difference within group but not significantly difference between group. Okay. Daripada segi pg score okay. Kita dapati by end of the treatment RC group mempunyai pg score yang lebih tinggi berbanding dengan INI group. But both group mengalami peningkat, peningkatan peningkatan PGSGA score yang signifikan compared to initial punya score. Cuma uh, this score is not significantly difference between group. Uh, daripada segi side effect outcome, okay, kita ukur daripada apa ni nutrition impact center, kita kira score dia. Okey, daripada sini in both principle of analysis, kita dapati uh, grup RC sebenarnya mempunyai NIS score yang lebih tinggi berbanding dengan kumpulan intervention. But uh, these changes is not significantly different between group but it's, it is significantly different within group okay cuma, uh, untuk functional outcome kita ukur hand grip strength okay di melalui hand grip strength ni uh, surprisingly kita dapati subjek dalam kumpulan intervensi able to increase dia hand grip strength towards the end of the treatment compared to the um, compared to patient dalam kumpulan control jadi um, maybe there is a significant uh, positive outcome bila kita bagi Uh, ONS lebih awal kepada uh, subjek head and neck yang dalam kumpulan intervention. Dan maybe ia juga uh, dipengaruhi disebabkan oleh uh, most of the subject in INI group sebenarnya adalah uh, lelaki. Yang mana kita tahu lelaki ni dia mempunyai hand grip strength yang lebih kuat. But kalau kita comparekan dalam rutin uh, care Uh, group pun sebenarnya subjek dia pun most of the subject is actually lelaki juga okey jadi maybe further investigation must be done to uh, apa ni find the associate factors ataupun influence factor yang boleh menyebabkan hand grip strength a uh, dalam a uh, head and neck cancer patient in intervention group tu naik okey but apa-apapun apa yang saya boleh bagi tahu a uh, hand grip strength is improving in intervention group yang menerima provision of ONS uh, at the uh, starting from initial treatment until at the end of the uh, treatment. So uh, ini a finding yang kita dapat masa kita buat audit. Okay, daripada audit yang kita jalankan, initial audit yang mula-mula tu macam saya cakap sebelum ni, patutnya kita kena patuh. Maksudnya bila patient to receive only 60% of apa ni calorie from food, kita dah kena start ONS but uh, bila kita buat audit kita dapati hanya 66% sahaja yang dah di start bila uh, patient punya intake tu uh, jatuh pada 60-75%. Uh, ni sebabkan macam saya cakap tadi, dietitian saya ni dia sangat bayar hati. Dia masih allow lagi uh, patient untuk kata improve their intake from normal consumption of food. Uh, tapi uh, nampaknya benda tu tak, ber, tak, tak berjaya lah. Okay. And then uh, bila kita buat initial audit, kita dapati percentage of patient with weight loss less than 10% at the end of treatment hanya capai 54% sahaja which is uh, jauh daripada sasaran yang kita tetapkan lah. Jadi, daripada situ kita dapat tahulah yang reason for shortfall tadi tu, late initiation yang saya dah cakap sebelum ni, inadequate follow up, lepas tu patient refuse untuk ambil ONS tu. Sebab kita tak buat frequent follow up, kita tak nampak lah patient tu refuse kan. Okay? Ataupun ada masalah nak consume ONS tu. Jadi, kita buat re-audit. Kita dah buat tadi langkah-langkah strategi yang saya dah mention sebelum ni, kita dapat, bila kita buat re-audit tu, kita dapat capai adherence tu 100%. Sebab, kita tak kira. Patient tu a uh, intake dia masih 80% ke 90% kita terus je start weight loss. Jadi uh, kita tak mau ambil risiko lagi dah. And then bila kita buat macam ni, kita dapati di outcome of percentage patient yang ada weight loss less than 10% by the end of the treatment kita dapat capai 77%. Maksudnya kalau kita jumpa 10 orang pesen, 8 orang pesen yang kita jumpa tu berjaya maintain aa, ataupun berjaya melambatkan weight loss dia ataupun berjaya mencapai aa, kehilangan berat badan kurang daripada 10% yang apa ni kita tetapkan aa, bila kita dah aa, start kita punya ONS provision lebih awal lah. Okay. And then actually kita ada buat secondary audit, uh, kita nampak pula adherence tu dah kurang balik. Uh, jadi maknanya langkah, uh, maknanya continuous punya education nak kena sentiasa di uh, emphasize lah ni untuk uh, ni, uh, untuk pastikan uh, patient tu dapat early provision of ONS in uh, NCI. Okay. So kenapa kita tetapkan uh, percentage of patient with weight loss uh, less than 10% ni uh, sebagai satu standard yang penting sebab uh, banyak kajian yang telah dijalankan menunjukkan bila patient ada uh, weight loss less than 10% dia akan menyebabkan increase risk of uh, poor survival, lower quality of life and uh, apa ni? poor outcome lah, poor treatment outcome. Okey, uh, Berikut adalah sesi kedua dalam sesi CDE Kebangsaan yang saya share hari tu. Uh, dan saya minta maaf sebab saya terpaksa buat recording semula Sebab saya tak puas hati dengan uh, Gangguan-gangguan glitch-glitch teknikal uh, yang berlaku ketika sesi recording uh, Suara pun dah jadi robot transformers dah Jadi uh, saya buat record balik Supaya anda boleh dapat manfaat dan ilmu yang saya kongsikan uh, sebelum ini uh, Jadi Sebelum tu jangan lupa untuk nantikan sambungan kepada sesi CDI ini iaitu sesi ketiga. Lu jangan lupa untuk like, subscribe and share this uh, info kepada teman-teman dietitian anda yang lain ataupun yang anda sayangilah. Ah dan jangan lupa untuk tekan butang loceng supaya anda sentiasa dapat notifikasi terkini ah, daripada MN Channel berkaitan dengan info-info ah, diet dan cancel sekian bye